Chris, terima kasih. Baco, jarang saya dengar baco berujar. Ya, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Pengerusi kerana memberi ruang kepada saya untuk mengambil bahagian berbahasamu dalam tetapkuasa Kementerian Pelancongan ini. Saya ingin bahaskan butiran 02.00.00 Pelancongan dan juga 03.00.00 Kebudayaan dan 08.00.00 Warisan Negara. Pertama sekali saya memuji usaha Kerajaan Persekutuan dan juga Kerajaan Negeri Kelantan dalam membina projek Kampung Warisan di Kampung Laut yang bernilai 55 juta yang bakal memperkayakan lagi warisan kebudayaan Negeri Kelantan dan pemangkin kepada sektor pelancongan. Saya cadangkan projek Kampung Warisan ini, Kampung Laut sebagai projek Kampung Warisan ini menitik beratkan soal pola pembinaan Masjid Kampung Laut. Dr. Azhar Ibrahim, seorang penyelidik kebudayaan daripada Universiti Nasional Singapura, pernah mengkritik pola untuk pembinaan, bentuk pembinaan di Kelantan yang kurang mengikut seni bina reka bentuk Masjid Kampung Laut. Saya ingin juga bertanya kepada Kementerian, berapakah jumlah pekerjaan yang dan perniagaan yang bakal diperolehi oleh rakyat Kelantan daripada projek Kampung Warisan ini. Begitu juga berapakah jumlah anggaran pelancong yang akan datang apabila projek ini siap satu masa nanti. Saya juga ingin cadangkan supaya taman tema Al-Quran dimasukkan dalam komponen Kampung Warisan ini. Kerana menurut sejarah Kelantan adalah antara negeri yang terawal menerima kemasukan Islam di semenanjung ini ialah negeri Kelantan. Dan ia juga pernah menjadi pusat pengajian Islam di Nusantara, Kelantan ini. Idea taman tema Al-Quran ini saya pernah lontarkan satu ketika dahulu dalam Dewan ini pada ketika membahaskan bajet tahun 2015 dan ianya mendapat sambutan yang sangat baik, publicity-nya di laman sosial dan juga saya dihubungi oleh Pak Tertutu bagaimana untuk meneruskan hasrat tentang projek Taman Tema Al-Quran ini. Barangkali ianya satu perkara yang sangat baru dan sangat sukar untuk dilaksanakan secara sepenuhnya. Saya mencadangkan kepada Kementerian supaya mengambil juzuk tertentu. Sebagai contoh, saya pernah nyatakan dan pihak Menteri pernah offer kepada saya untuk pergi melawat tempat yang ada taman tema tumbuh-tumbuhan dalam Quran yang ada di di Dubai. Sehingga sekarang Menteri tak bawa lagi saya pergi ke sana. So saya masih menuntut janji lah. Kita boleh pergi tengok bagaimana tumbuh-tumbuhan yang ada dalam Quran diletakkan pada satu taman dan ia menjadi tarikan pelancong yang sangat menarik di sana. Jadi kalau boleh dimasukkan juga taman tema Al-Quran dan dimulakan dengan taman tema tumbuh-tumbuhan yang ada dalam Al-Quran seperti anggur, apa nama ni, buah delima, macam-macam, zaitun, tin dan sebagainya. Ini satu perkara yang belum lagi dilaksanakan dalam negara kita dan saya yakin ianya boleh menarik pelancong khususnya dalam konteks pelancongan Islam. Saya juga ingin bertanya, adakah Kelantan tidak dijadikan destinasi utama bagi package dan pelancongan Islam? Sebab tak nampak secara jelas kawasan saya, Bacuk ini sebagai apa disebut sebagai bandar pelancongan Islam. Kalau boleh pihak Kementerian memberi tumpuan dengan kekuatan bajet yang ada ini untuk menambah nilai lagi apa yang ada di kawasan saya, Bacuk. Kemudian apakah program-program yang dan jumlah peruntukan yang disediakan bagi pakej dan produk pelancongan Islam ini? Saya pernah juga mencadangkan satu ketika dulu sebagaimana ada di Mesir, di Iskandaria, untuk dilaksanakan ladies friendly beach dengan izin, iaitu pantai yang mesra wanita. Kerana pelancong Islam daripada Timur Tengah ni yang kebiasaannya mereka berhijab datang ke negara kita, mereka juga nak mengambil kesempatan untuk mandi-manda di pantai. Tetapi sehingga setakat ini belum lagi ada sebagaimana di Mesir satu pantai yang khusus untuk wanita dan mesra kepada wanita.
mangkali mereka masuk ke situ dengan rasa lebih menjaga aurat mereka dan sangat berjaya bila dilaksanakan di Mesir. Ini boleh dirujuk kepada pantai Marina di Mesir yang juga saya pernah sebut dalam dewan ini. Kemudian saya juga ingin menyebut tentang aspek sejarah yang dilupakan juga, iaitu tentang kedatangan Islam ke Semenanjung oleh Syed Husin Jamadil Kubra yang tidak begitu diambil berat oleh Kementerian Pelancongan. Barangkali kita boleh menumpukan tentang aspek sejarah bagaimana kemasukan Islam ke Semenanjung ini yang disumbangkan besarnya oleh Syed Husin Jamadil Kubra. Kemudian saya juga mengambil contoh bagaimana Danau Tok Uban telah didirikan Masjid Sultan Brunei sebagai simbol kepada hubung kait peristiwa bersejarah ini. Tuan Tan Sri Pengerusi, juga saya ingin menyentuh buntiran 150200 program khusus emolumen kepada kakitangan kontrak. Soalan saya, kenapa perlu ditambah RM1,717,500, iaitu hampir RM2,000,000 untuk perbelanjaan kakitangan kontrak yang masuk dalam bajet Kementerian Pelancongan pada kali ini. Kenapa pula diadakan butiran 160100 perluasan program dasar sedia ada, iaitu peruntukan baru sebanyak RM9,446,200, di mana RM6,036,600 adalah yang berkaitan dengan pertambahan kepada emolumen. Lebih menduga citakan pada pandangan saya, peruntukan yang memberi manfaat kepada rakyat seperti butiran 02800, program peningkatan kemudahan homestay dipotong daripada RM650,000 kepada hanya RM500,000. Saya mohon penjelasan daripada pihak kementerian terhadap pemotongan dan kewajaran pemotongan ini. Saya juga ingin menarik perhatian kepada butiran 40600, program pemuliharaan tinggalan sejarah yang berjumlah RM27,000,000 yang meningkat 3 kali ganda daripada peruntukan asal. Apakah peruntukan khusus untuk kawasan saya di Bacuk dan Kelantan secara umum? Bacuk. Bacuk menyebut tinggalan sejarah. Di kawasan Pekalan Cepua, terutamanya di pantai Sabak, pantai Kuala Pak Ahmad, di sana tempat asal, apa tempat di mana Jepun mendarat, dan di sana banyak tugu-tugu mendarat apa tu untuk mempertahankan diri yang telah hasil perhakisan itu telah masuk dalam apa tu laut. Apakah Kementerian Pelancongan boleh apa tu mengadakan untuk replika apa tu replika pertahanan kubu-kubu tadi dan juga dimasukkan fakta-fakta sejarah yang berkaitan dengan perkara tersebut? Ya, saya bersetuju kepada di pesisir pantai Kelantan ini banyak kesan-kesan peninggalan sejarah yang masih lagi utuh. Kubu-kubu yang dibina sewaktu Perang Dunia Kedua itu masih lagi boleh kita lihat di beberapa lokasi dan ianya terbiar. Saya tak tahulah sama ada dengan cakap-cakap kata berhantu ke apa. Jadi kalau Kementerian Pelancongan ambil alih, paling tak ada boleh buat tempat untuk bagaimana melihat bagaimana perjuangan orang dulu dalam mempertahankan tanah air. Kemudian saya juga ingin mencadangkan usaha yang lebih serius bagi mengumpul kembali dan memelihara koleksi kitab-kitab lama. Koleksi tuan guru-tuan guru pondok yang kian musnah akibat banjir. Banjir besar melanda Kelantan tahun 2014. Dan juga banyak sekolah-sekolah pondok yang kita lihat dalam semenjak dua menjak ini yang terbakar, yang menyebabkan hilang warisan-warisan kitab-kitab tulisan yang kita bimbang satu ketika nanti ianya terus hilang daripada pengajian di pondok-pondok. Saya juga cadangkan ia juga digunapakai, saya juga ingin mencadangkan digunapakai bagi memelihara Kota Purba. Peruntukan yang ada ini digunapakai untuk memelihara Kota Purba di Gunung Cintawangsa dan bagi memelihara kesan sejarah di sepanjang Sungai Kelantan. Saya ingin bertanya, tapak sejarah yang bakal musnah banyak mana akibat daripada pembinaan empangan lebih dan juga negeri yang dalam proses yang ada dalam rancangan Malaysia dan juga dalam bajet kita pada kali ini. Kita bimbang dengan pembinaan empangan lebih dan negeri ini
banyak memusnahkan kisah-kisah sejarah yang ada di pesisir sungai. Dan yang terakhirnya, apakah usul kerajaan dalam memelihara warisan sejarah yang bakal musnah ini? Apakah sudah ada dalam perancangan pihak kementerian untuk mengekalkan warisan sejarah ini dan keasliannya? Sekian. Terima kasih Tan Sri Pengusul.